Jabatan Berita dan Ehwal semasa rangkaian televisyen media Prima MPB menerusi program Mentor Menti Bilik Berita dengan kerjasama badan bukan kerajaan dan pihak swasta menyantuni golongan kurang bernasib baik melalui penganjuran konvoi Sinar Ramadan di Bentong Pahang baru-baru ini. Bantuan wang tunai dan barangan keperluan juga dihulurkan kepada insan memerlukan. Program turut disertai lebih 50 penunggang motosikal berkuasa tinggi diketuai bekas Pelumba Kebangsaan Zulfahmi Khairuddin. Setibanya di Lembah Bilut Bentong, peserta mengagihkan bantuan kepada penerima di Masjid Kampung Lebu. Selain itu, peserta program juga mengadakan gotong royong membersihkan masjid. Program Mentor Menti Bilik Berita yang dianjur sejak Oktober tahun lalu adalah program rintis bertujuan meningkatkan kredibiliti dan membimbing kerjaya barisan pelapis dalam mencapai strategi organisasi. Sampai baju, sampai tangan semua ada. Tak ada.